je bagi tahu kan. Yeah. Ali, Abang Ali dah habis lah appointment dengan Dr. Cik Singa. Tak ada 6 bulan lagi. Dia kata macam dia tak boleh bagi keputusan apa-apa lagi. Tunggu check up 6 bulan nanti. Dia tak boleh bagi appointment apa-apa lagi. Tunggu 6 bulan nanti klinik kesihatan akan bagi tarikh untuk datang balik. Tentu. Okay. Mungkin ni tak ada apa-apa lagi. 6 bulan nanti baru dia boleh tahu kot. Macam tu pun tidur nyenyak. Dia tak ada usik-usik apa. Dia buat apa ujian apa je. Macam pakai ear tu. Yang earphone eh. Lepas tu sebelah-sebelah lah. Lepas tu dia tengok dekat komputer tu. Dia akan naik macam graf. Tinggi rendah. Oh tentu je. Mungkin mungkin dia tu mungkin ada lagu ke apa, aku tak tahulah. Budak tu boleh dengar, mana nak tahu, dia je yang dengar. Ni? Ayopo? Dia tidur je. Ayopo ni? Dia mula lalak daripada tadi wah. Rasa lah nak kau. Tapi betul juga, doktor tu perempuan. Nanti kau bersendirian dengan dia. Jom, kita nak balik. Makanan siap. Ali. Ali nak makan apa? Bawa kakak je jalan je. Teringin nak bawa beg tu jalan. Badan. Kakak siapa mah? Awak lah. Ali. Budak camel. Camel ni. Oi. Ni kakak dia ni. Dah comot ni. Bye ya, tapi tak ada minum ais kan. Jom, gerak sikit makan. Bye. Bye-bye guys. Bye-bye guys.